ke mendapat input dan pandangan. Anwar Ibrahim merupakan Perdana Menteri yang diperlukan negara kerana beliau mempunyai idea dan cara baharu untuk menangani pandemik COVID-19, kata veteran DAP Lim Kit Siang. Timbalan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob sebaliknya tidak layak kerana beliau sebahagian daripada pentadbiran sekarang yang gagal, katanya lagi. Tambahnya, sekiranya Ismail Sabri dilantik sebagai Perdana Menteri, beliau hanya akan meneruskan dasar kleptokrasi yang sedia ada. Justru rakyat Malaysia memerlukan kepimpinan baharu di mana semua rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, agama, kawasan mahupun politik boleh bercita-cita dengan impian Malaysia. Ahli Parlimen Iskandar Puteri itu mengeluarkan kenyataannya menjelang majlis menghadap Muhyiddin Yassin dengan Yang di-Pertuan Agong tengah hari ini yang dijangka untuk menyerahkan surat peletakan jawatan Perdana Menteri. Lim mengingatkan kerajaan Muhyiddin Yassin yang timbalan Perdana Menterinya Ismail Sabri bertanggungjawab atas salah urus pandemik COVID-19 yang setakat ini sudah menjangkiti lebih 1.4 juta orang dan lebih 12,500 kematian negara ini. Lim merupakan ahli parlimen sejak 1999 dan 3 kali menjadi ketua pembangkang, turut mengingatkan mustahaknya seorang Perdana Menteri baharu yang berwawasan boleh membawa Malaysia kembali cemerlang di rantau Asia Tenggara dan Asia. Beliau membandingkan prestasi ekonomi Malaysia berbanding Indonesia, Singapura, Vietnam, China dan Korea Selatan dalam masa 50 tahun sejak 1970. Katanya Malaysia perlukan Perdana Menteri yang boleh merintis jalan untuk 50 tahun akan datang.